laju, laju, laju. Laju, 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 laju. Kereta dia laju gila. Laju. Terlaju. Jangan kasi cikgu menang. Kita jalan. Kita pandu ke sini sikit. Ke sini sikit. Dia nak juga datang ke area kita ni ha. Oh. Laju, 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 laju. Laju, laju, laju. Oh. Eh, eh, jangan langgar. Jangan langgar, okay? Jangan langgar, okay? Ha, jangan langgar. Bagus, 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 guys. Laju, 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 laju. Kita tak kasi dia laju, laju juga ni. Oh. Yes, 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 yes. Ini yang kita mahukan. Jangan dia pecah tiba-tiba sudah. Ha, itu, itu ha, memang tipu gila. Yes, yes, yes. Hah, hah, noob. Cikgu noob, hah. Bye-bye.